Aisyah, saya dari Mama Anak 9. Saya suka Rio Pagera sebab saya suka lagu-lagu K-pop dan saya suka Pak Nel. Pak Nel muka macam artis Korea. Sayang Pak Nel. Oleh itu, dengarlah Rio Pagi Era. Hai, saya Sob. Saya dari Sarawak. Saya memang suka Rio Pagi Era sebab OMG, oh memang gila. OMG, oh memang gila. Hai semua, nama saya Nabila. Saya dari Puchong. Saya suka sangat dengar radio Era. Sebabnya, Pak Nel tu kan jambu. Saya suka sangat lelaki jambu. Tapi, Pak Nel tu jambu air. Wow, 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 wow. Mama tanya dulu lah. Nama siapa, nama siapa? Sidi, Sidi. Sidi, awak pernah dengar Rio Pagi Era? Selalu. Selalu? Selalu. Apa komen awak tentang Rio Pagi Era? Bapak best gila lah. Bapak apa? Bapak best gila, Pak. Bapak best gila dia kata. Bapak best gila. Ni tadi dah dengar belum? Dah dengar, setiap pagi memang dengar. Adik, setiap pagi ni? Belum pergi kerja memang dengar. Okey, dia nak pergi mana ni? Pergi kerja lah. Pergi kerja? Sambung, lepas lunch hour. Saya suka Rio Pagi Era sebab bapak best gila. Hai, saya Nuzul, saya dari Perak. Saya suka dengar Rio Pagi Era sebab dia best. Lagi satu, radio Rio Pagi Era membuatkan hari saya ceria sangat. Kalau boleh, saya nak cari suami-suami macam Ray, Hanif, lebih-lebih lagi Pak Nel lah sebab dia orang tu kelakar sangat. Jadi, dengarkanlah Rio Pagi Era. Dek. Okay, sorry, kacau. Tak perlu. Saya Adi daripada Radio Era. Awak pernah dengar Radio Pagi Era tak? Pernah. Dapat sikit. Awak pernah dengar Radio Era tak? Pernah. Pernah dengar Radio Pagi Era? Pernah. Awak siapa yang awak kenal dalam Radio Pagi Era? Pak Nel. Pak Nel. Okey, dalam banyak-banyak segmen tu, segmen apa paling awak suka? Saya suka segmen Cayang dia. Oh, dia tahu juga. So, kenapa awak suka segmen tu? Sebab dia orang semua comel. Macam saya. Tengok pakai slipper apa tengok? Oh, tengok slipper dia comel tengok. Hai, saya Jaja. Saya suka dengar Rio Pagi Era sebab diorang mainkan lagu Yuna. Well, muka saya macam Yuna tak? Hai, nama saya Fatin. Saya suka sangat dengar Rio Pagi Era sebab dia ada segmen Can I Help You? Sekarang ni, saya dah reti dah cakap bahasa Inggeris. Bila orang tanya kat saya, saya akan jawab Can I Help You? Saya nak kenakan orang ni. Macam mana nak kontak segmen Can I Help You? Tolong ingatkan aku. Lah. Wey, salah. Lah, aku tak kisahlah. Janji aku nak masuk. Jangan lupa